Tu imam pun orang juga, tu siap pun orang juga, jatan kuasa pun orang juga, Bilal pun orang juga. Tapi kadang-kadang duit tak ada nak bagi pada dia orang. Bilal ni tuan-tuan 5 pagi dah datang masjid. Tu siap sebelah malam pun belum balik, duk basuh pinggan depan tu. Duk basuh pinggan, kita balik. Tok siap tak balik. Elaun 150. Kalau curi masjid, tok siap orang tanya. Kamu kunci tidak? Tak tahu kamu tak kata dia. Kesian pada tok imam tuan-tuan. Kesian pada jatan kuasa buat kerja. Ikhlas eh je ya memang ikhlas eh tapi dia pun tak ada duit. Cuba kita buat kerja untuk masjid. Eh tak nak teman buat apa? Teman nak ke rumah anak teman di Putrajaya kata dia. Jadi adik-adik kita ni bila tengok jenazah, kita tengok kepala. Kalau kita tak tahu jenazah tu lelaki ke perempuan, tengok kepala jenazah tu lah. Kalau kepala dia belah kiri kita, lelaki. Kalau kepala dia belah kanan kita, perempuan. Kalau jenazah tu lelaki, tu imam tu berbetulan pada kepala mayat. Kalau jenazah tu perempuan, Kedudukan imam tu setentang dengan badan dia, perut dia. Jadi malam ni dapat yang tu pun cukup lah. Nanti duduk keliru pula. Ustaz, kalau pondan mana ustaz? Aku smack down ke muka. Baik, tuan-tuan yang saya muliakan. Bila dah habis mayat-mayat, Al-Fatihah. Saya baca doa untuk si Mati dalam bahasa Melayu. Alhamdulillah wassalatu wassalam saya kata apa ya Allah saya terjemahkan doa bahasa Arab tu dalam bahasa Melayu ya Allah kau jadikanlah kubur kepada si mati ini daripada taman-taman syurga janganlah kau jadikan kepada dia ya Allah kuburnya daripada liang-liang api neraka ya Allah kau luaskan kuburnya kau lapangkan kuburnya Kau cahayakan kuburnya Ya Allah Yang di belakang tu Amin Ya Allah Engkau lah yang menciptakan dia Engkau lah yang menjadikan si mati Engkau lah yang memberikan hidayah dia kepada Islam Engkau lah yang mengambil nyawanya pada hari ini Ya Allah Kami reda kami serahkan dia kepada mu Ya Allah Amin ya Allah. Ya Allah, Engkau lah Tuhan yang maha gagah, yang maha perkasa. Kami berhimpun pada hari ini ya Allah. Kami bermohon padamu ya Rahman. Kau tolonglah mayat ini ya Allah. Kau tolonglah jenazah ini ya Allah dengan kurnia-Mu. Jadikanlah kuburnya tempat istirahat kepadanya sampai hari kiamat. Selamatkanlah keluarganya daripada fitnah selepas daripada kematiannya, Ya Allah. Kami juga bermohon, Ya Allah. Kami juga bermohon, Ya Allah. Ampunkanlah juga dosa-dosa kami, Ya Allah. Masuk yang keempat amin tuan-tuan. Saya tak boleh tahan. Saya sempok. Saya bila baca tu sempok. Baca doa tu dah nak menangis. Saya Allah bila habis semayang ustaz baca apa doa yang ustaz menangis tu orang lain pun menangis sebab apa ada doa ni habis-habis salam semua pakai duk peluk saya sabar ustaz sabar ustaz saya menangis bukan sebab dia mati saya menangis sebab saya membayangkan kalaulah yang mati itu saya. Kalaulah yang dalam bungkusan kapan tu saya. Kalaulah yang duduk diam kaku depan imam tu adalah saya. Apa aku nak jawab dengan Allah dalam kubur ni? Saya membayangkan yang disembahyangkan itu adalah saya. Saya takut. Kita duduk depan sekali. Depan mayat pula duduk baca doa. Macamlah saya ni baik saya. Dia mati tengah semayang. Dia mati hari Jumaat. Dia mati dalam wuduk. Dia mati dalam surau. Kita pun belum tahu mati macam itu. Tiba-tiba kita nak nak doa pada dia. Kita pun tak kuat semayang duha. Tiba-tiba kita nak doa pada orang yang semayang duha. Kita pun jarang ambil wuduk. Tiba-tiba kita nak doa pada orang yang mati dalam keadaan berwuduk. Eh malu tuan-tuan. Tak layak rasa tu yang saya sebak tuan Aku pun tak baik macam dia. Aku nak doa pada dia. Lepas tu dia lah doa pada aku. Oh tuan-tuan. Bila saya tengok daripada usuh mayat tu masuk dalam band jenazah. Lagi sebak. Takutnya Ya Allah oi, Kak Sumoy Cubalah dicelah-celah kaki Kak Sum sekarang Ada ular duduk lalu Ni Kak Nak ni tengah duduk dengar ceramah Duduk bersila elok Rasa sejuk Dia duduk lalu Bawah celah kaki tu Tengok-tengok ular Melompat tak? Melompat menjerit Uh! pula oh, dia lari lurus atas saya pula lompat ai Kak Som hari ni kita boleh lari daripada ular tapi bila duduk dalam kubur boleh ke lari daripada ular yang di dalam kubur nama dia Syuja'ul Aqra nama dia kita duduk lari daripada ular dunia tapi kita lupa ular dalam kubur menanti kita Allahu Akbar Cubalah kita hari ni tutup lampu, tak ada lampu, elektrik tak ada, masjid tak bayar bil. Tengah-tengah ceramah, dia orang potong elektrik. Gelap gelita. Gelap. Masing-masing buat keluar handphone. Benda yang buat lagu tu ramai-ramai. Astaghfirullahalazim. Ha ingat ni konsert ke? Bila dah ada touchlight dekat handphone, cerahlah balik. Gelap. Balik rumah pun gelap. Tak apa. Nanti TMB main. Repair. Dia repair yang mana yang rosak. Cerahlah balik. Kita duk takut gelap dalam dunia. Tapi kita lupa. Kubur kita tu gelap. Tak apa ustaz. Panggil lah lagi Lagipun saya dah prepare. Minta anak saya. Hantar touch light. Waktu tanam tu letak touch slide sebelah saya senang lah tu dia. Silakan abang kalau abang boleh bawa touch slide. Baik. Ni Kak Leha. Kita ada buat kuliah maghrib seminggu dua kali. Ustaz tu mengajar bab pekah. Dah dua tahun dia mengajar pekah. Dah habis dah kitab. Ustaz tadi kata Minggu depan semua yang mai mengaji ni kena datanglah sebab saya nak periksa. Saya nak temuduga, saya nak test orang seorang. Faham ke tak faham hak kita belajar dua tahun. Agak-agak Kak Sum datang tak? Uzur tu. I. Mana si Sum ni tak datang ke ustaz nak temuduga dalam masjid? Dia uzur. Semalam tak boleh semayang. Opah opasum opah sum pun Astaghfirullahalazim. Dengan opah-opah pun uzur. Punya takut kena soal. Dia lupa. Bila duduk dalam kubur, mana boleh lari daripada soalan mungkar dan nakir. Boleh dia jawab pada mungkar dan nakir. Marah buka, uzur. Tak bolehlah tuan-tuan tuan. -tuan. Sebab itu Apa azam kita Untuk tahun baru ni Simple Aku nak jadi orang baik Aku nak jadi orang yang bertakwa Aku nak jadi orang beriman Aku tak nak buat dosa Aku nak buat benda pahala Aku tak mau lagi terlibat dengan benda haram Simple Tak payah duk fikir panjang lah Saya pada tahun ini berazam untayah Hak tahun lepas pun kau tak buat. Tahun ini kita azam jadi orang baik. So, kalau sebelum ni kita tak pakai tudung. Masuk tahun ini aku takkan tinggalkan tudung. Betul dia tak tinggal tahun ini. Tudung pakai, seluar tak pakai. Ah ha, ni masalah juga ni. pun parah juga, parah juga ni. Tenang, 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 tenang. Kali ni aku nak tutup aurat elok-elok. Kalau selama ni aku keluar rumah tak pernah pakai stokin. Naik motor dia nampak betis. Mulai tahun ini aku nak jadi perempuan muslimah yang menutup aurat. Pakai stokin. Kalau tak ada stokin, pakai seluar panjang. Ustaz, stokin ada tapi koyak tan tumit Ustaz. Pakai stokin bola suami. Tebal sikit. Tak mau dah. Kalau dulu-dulu aku tak kisah. Asal datang saja beraya, bersalam, salam, salam, salam. Mulai tahun ini, aku tak nak lagi bersalam dengan orang yang boleh kahwin dengan aku. Siapa tu mak? Itu sepupu mak. Mak panggil dia abang Chow. Kenapa mak salam dengan dia? Mak boleh kahwin dengan dia mak Oh iya ke Bukan satu atuk ke Memanglah satu atuk Tapi mak boleh kahwin Oh iya ke Jadi tahun ini tak payah, tak payah salam mak Melainkan mak nak nikah dengan dia Eh tak nak lah aku Aku dah tua Dia pula gitu pada aku Tak nak aku kata dia. Kalau gitu mak Mak kalau salam dengan dia Mak batal air semayang mak Berapa ramai hari ni tuan-tuan yang salam sama-sama sama-sama sepupu duk bersalam. Selamat raya kak, selamat raya maaf zahir batin. Siap belaga pipi di jintan. Laki dengan perempuan padahal boleh kahwin. Ni raya tahun ini kita mula tapis. Anak kita tingkatan lima. Perempuan Kawan anak kita lelaki-lelaki lima orang naik motor Y3 suku X1R datang. Ma kawan Siti datang. Panggil masuk. Assalamualaikum. Apa khabar mak cik? Khabar baik nak. Duduklah dulu. Mak cik bikin kopi. Macam pernah dengar lah ustaz itu nama dia pendekar bujang lapuk. Maka anak Anak tadi budak-budak 17 tahun, laki-laki bersalam dengan akak umur 50 tahun. Apa khabar mak cik? Apa khabar mak cik? Apa khabar mak cik? Mak cik. Mereka tak boleh salam dengan mak cik. Mereka boleh kahwin dengan mak cik. Eh apa nak kahwin dengan budak-budak sebaya anak mak cik? Memanglah mak cik tak nak kahwin, tapi hukumnya boleh kahwin. Batal ais mayang. Habis tu dah dia orang suruh. Sambutlah tanganku kawan. Aku takut tenggelam. Eh, masalah ni ni parah ni. Memanglah dia orang sua tangan tapi tak semestinya dia sambut. Nanti malu dia orang ustaz. Maci cakap je. Ada ais mayang. Maci ada ais mayang. Macam cakap. Budak tu anak pula jawab. Bukan mak uzur ke tadi? Kamu bocor rahsia buat apa? Dia. Bila dia tak faham, senang cakap kita tak boleh salam. Hukum kita haram bersalam. Oh ya ke makcik? Minta maaf makcik. Mereka sudah belajar. Lepas ni mereka nak salam dengan siapa? Berapa ramai yang ipar dengan ipar bersalam. Biras dengan biras bersalam seolah-olah tak ada hukum. Berapa banyaknya dosa kita tuan-tuan. Mulai raya tahun ini, kita dah mula menjaga aurat, menjaga siapa yang boleh salam, siapa yang tak boleh salam. Ni, kita ada dua beradik ni. Zarina Sudiu, Zurina Sudiu. Dua beradik, adik seorang, kakak seorang. Yang Kak Zarina ni ada anak menantu Anak dia kahwin Jadi menantu dia Maka dia pun pergi rumah Adik mak dia Mak Ngah Assalamualaikum Mak Ngah Waalaikumsalam Oh kamu ke tun? Masuklah Tun Ada lelaki kamu Ada di luar Mak Ngah Mak panggil dia masuk Abang Masuklah Bukan orang lain Mak Ngah ni adik mak Oh iya ke dia pun salam dengan Mak Ngah. Apa khabar Mak Ngah? Kabar baik nak. Duduklah dulu. Mak Ngah bikinkan kopi. Mak Ngah tadi tak boleh bersalam dengan anak sedara dia punya suami. Itu bukan menantu Mak Ngah. Itu menantu kakak Mak Ngah. Lompiah. Takut pula dengan nama Lompiah Ustaz. Yang akak boleh bersalam dengan menantu akak. Abang boleh bersalam dengan menantu abang. Menantu adik abang, menantu kakak abang tak boleh salam. Tapi dia orang panggil saya maklum. Maklum pangkat. Bukan boleh bersalam. Yang boleh bersalam, anak saudara betul. Anak saudara kandung. Anak saudara betul. Baru boleh bersalam. Suami dia, isteri dia, dengan kita, mak saudara dia, tak boleh bersalam. Atas selama ni Ustaz, selama-lamanya, biar udahlah. Yang tahun ni kita buka lah buku baru. Sebab tu tuan-tuan yang saya muliakan. Aku nak jadi pada tahun ini, aku nak jadi orang baik. Apa dia orang baik Ustaz? Sebab Allah Ta'ala kata, Wallahu yuhibbul muhsinin. Dan Allah suka kepada orang yang berbuat baik. Baik, cuba tuan-tuan baca ada satu ayat dalam Quran. تتجافى جنوبهم عن المضاجع ayat ni selalu kita baca hari jumaat pagi kita baca orang yang beriman orang yang baik ialah orang yang bila dia tidur Ni lambung ni, ni nama dia lambung, lambung. Lambung dia sebab kita tidur macam tu kan, malam-malam kita tidur lambung kanan. Lambung dia jauh daripada tempat tidur, jauh daripada tilam, jauh daripada toto, jauh daripada katil. Dia buat apa ustaz? Dia kurang tidur. Dia buat apa ustaz? Dia pergi ambil wudu, dia pergi sembahyang malam, ya nauna rabbahum dia menyeru kepada Allah dia memohon kepada Allah khaufa wa tamaa dia menyeru dalam keadaan takut pada Allah dia penuh pengharapan pada Allah dia semayang malam, dia minta ampun. Dia semayang malam, dia taubat. Ini orang baik nombor satu kata Allah dalam ayat tadi. Tuan-tuan, tadi saya sebut Masjid kita kena buat kempen semayang subuh berjemaah macam semayang Jumaat. Saya sebut tadi ada masjid di Ipoh. Masjid dia orang peruntukkan RM10,000. Siapa datang budak-budak bawah 15 tahun RM5, RM5, RM5 dapat. Saya pergi ceramah di masjid, di masjid di Felkera Air apa ke saya lupa dah tuan-tuan. Di jempol negeri Sembilan. Mereka buat program sepanjang kaki lima masjid ni hadiah. Hadiah cabutan bertuah. Cabutan bertuah tu pula siapa bawa? Setiap satu orang bawa cabutan bertuah. Ada yang hadiah kipas angin. Ada yang hadiah televisyen. Ada yang hadiah blender. Ada yang bawa hadiah tu tuan-tuan. Tu. Microwave. Tak lama ni. Beranak pula kuci ni. Entah. Ni. Masa sarat dah ni. Mana dia ada Dia pun dengar ceramah saya. Agak, ni. Makcik leha. Dia orang bawa hadiah. Saya tanya pada pengurusi hadiah ni untuk siapa? Siapa yang datang malam ni Kita akan bagi nombor Siapa dapat dia dapat Yang paling istimewa Cabutan bertuah hadiah tu tuan-tuan Seekor lembu Bayangkan sekali datang semayang Seekor lembu Herik wa balik rumah Hui hui ya hui wa balik rumah Binatang apa dia tunggang Di Melaka Budak-budak yang datang semayang subuh akan dapat basikal sebiji. Bila Dewan semayang, 40 hari pagi tanpa berhenti. Di satu masjid di Pahang, ada di Melaka. Tadi saya kata, kita kena buat kempen. Kak Leha, siku suami, bangun abang, semayang. Kejutkan anak, anak, oi, Aiman, pergi masjid, subuh. Kempen yang kedua yang kita kena buat malam ni kita azam. Apa dia? Menghidupkan malam. Tak boleh di masjid, kita buat di rumah. Macam mana Ustaz? Kita bangun lima pagi. Lima pagi Ustaz, saya tidur pukul dua Ustaz. Kalau gitu, engkau bangun lima setengah pagi. Mandi, pakai pakaian cantik-cantik. Kemudian kau semayang tahajud. Allahu Akbar. Kemudian kau doa, Ya Allah, ampunkanlah aku, Ya Allah, Ya Allah, aku banyak dosa, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Ya Allah. Habis kau semayang, start motor, main masjid. Siapa yang kena pimpin macam tu? Abang-abang. Sebab kita adalah suami, kita adalah bapak. Azam aku tau ini Aku nak buat kiam Tak boleh tiap-tiap pagi Seminggu dua kali cukup Barulah anak kita hormat kita Barulah cucu kita dengar cakap kita Barulah isteri kita hormat pada kita Sebab orang yang semayang malam ini Dia ada kekuatan aura Allah Ta'ala bagi pada dia Nabi Muhammad sebelum dia nak berdakwah Allah turunkan ayat kum fa anzir. Hey Muhammad bangun bagi peringatan. Tetapi sebelum daripada ayat itu Allah kata apa pada Nabi Muhammad? Hey orang yang berselimut. Hey orang yang berselimut bangun. Maknanya tuan-tuan bila kita nak buat kerja yang besar benda yang kita kena buat ialah solat malam. Jadi abang-abang kita nak jadi suami, kita jadi suami, kita jadi bapa adalah tanggungjawab yang besar. Maka kita kena minta pada Allah kekuatan, aura untuk nak bimbing isteri dan anak-anak kita. Daripada mana nak dapat? Sembahyang malam, solat tahajud, solat taubat. Akak-akak pun begitulah. Jadi mak ni payah. Tahu lah ustaz oi. Oh, eh. Jaga badan pun dia menikah lain juga. Dia. Kalau tak jaga lagi dia menikah. Dia. Tak tahu lah jantan tak guna tu. Oh berat no tuan. Berat. Mak cik kahwin dengan suami mak cik macam mana? Mak cik tak suka dia bapak suruh kahwin. Mak cik betul-betul tak nak hari dia mak cik kahwin tu mak cik terjun tingkap. Nak tahu? Demo kerja suruh nikah aje ke? Nikah ada. Oh. Anak ada. Ada sembilan. Astaghfirullahalazim. Dalam tak suka tu pun sembilan. Berat tanggungjawab kat Leha. Oh, jadi mak, jadi isteri ni. Jadi kita mohon kepada Allah. Ya Allah, bagilah aku kuat. Ya Allah, semayang malam kuatlah. Ni jadi pengurusi masjid berat tuan, -tuan. Tanggungjawab berat tak nulis report berapa kutipan Jumaat. Orang petikai. Mana ada tulis nampak? Tak ada. Tadi dapat berapa? Ya? Tak ada. Nampak tak ada. Tak ada. Bila kita tulis hari ini dapat 2,800. Perompak pula kerja benda hari. Sampai benda hari tu. Sampai tengah jalan dilanggar benda hari masuk dalam parit. Duit tabung jumaat balik. Oi, oi, ya, oi. Masing-masing ada risiko. Tuan tak ingat senang jadi pengurusi masjid, jatuh kuasa masjid, jadi tu imam ni. Yang komplain banyak, lebih ramai daripada bantu. Itu masalah. Buat salah, ceramah tak ada ke masjid komen ni? Tak ada ceramah agama ke? Buat, bila buat ceramah agama, pasang kemah. Nampak? Kenapa buat di luar? Buat dalam ke senang? Ya Allah. Bila buat di dalam, dah tahu masjid kecil, buatlah di luar. Eh hey, ya Allah tuan-tuan. Nasib baik masjid kita ni tak ada kolah. Kalau ada tuan-tuan, kita rendam kepala dia tuan-tuan. Kerjanya ngomplen komplain komplen-komplen. Tak payah susah hati bang. Abang semayang je malam. Pemimpin semayang malam. Banyakkan tahajud. insya Allah rakyat akan taat pada dia. Rakyat hormat pada dia. Saya sebagai penceramah pun cabaran banyak, dugaan banyak, maka kalau saya nak kuat, saya juga kena semayang malam. Tapi kalau saya tak semayang malam, saya lemah tuan-tuan. Akak-akak di sini yang mengidap penyakit, bangun semayang malam. Ustaz ni bodoh betul, dah tahu penyakit, macam mana nak bangun? Semayang lah tak katil. Bukannya bila sakit tu duduk mengeluh, bila la nak mati daripada hidup baik mati celaka kanser ni pun celaka tak sini hey Allah suruh kau semaya mengadu pada dia ya Allah aku kena kanser ya Allah aku sakit ya Allah Allah hapuskan dosa Allah naikkan darjat. Kenapa nak marah pada Allah? Yelah hapus-hapus je lah Masa kesakit pula Itulah ujian Bangun semayam malam mengadu Tuan-tuan Saya pun sakit juga Bangun Buat semayam Ani masani yadur Wa anta arhamur rahimin Doa ya Allah Aku sakit ya Allah Engkau lah Tuhan yang maha pengampun. Engkau lah Tuhan yang maha pengasih lagi maha mengasihani. Ya Allah. Tolonglah aku ya Allah. Hmm. Allah bagi ilham. Allah bagi petunjuk. Saya pi berubat di Madinah tuan-tuan. Tiga hari di Mekah. Tiga hari di Madinah. Alhamdulillah lega habis sekarang tak ada lah penyakit saya dulu ni berdarah merata-rata badan sini kena toreh sini kena toreh sini kena toreh badan ni habis kena toreh tapi doktor tak tahu sakit apa ambil wuduk sakit mandi pedih sabun tak boleh luka apa dah mandi dekat Madinah dua tempat tuan-tuan habis kering tak ada apa muka pun alhamdulillah flawless balik jadi duta balik tuan-tuan ni. Keluar dah gambar saya tu. No. Sepanjang lebuh raya dah. Kopi Allah Kazim. Dah elok balik ada muka. Dia pasang gambar saya tepi highway, dia tak bagi tahu saya konon-konon nak buat nak buat surprise. Saya pun naik kereta tidur. Bila jaga saya tengok terkejut gambar saya. Saya rasa macam kenal lah pak cik ni. Tak kenal. Pas saya lah pakai baju batik duduk depan tu. Tuan-tuan tahu -tuan, -tuan, Alhamdulillah Baru ni orang datang jumpa saya Minta jadi duta lagi Duta produk Produk apa ustaz? Kain kapan? <gul> Telan Elio saya -tuan. Kami adalah pengeluar kain kapan Kit Kapan kit nama dia Jenazah kit Loh. Dalam dia ada kain kapan, ada sintu, ada kapu barus, ada bidara semua ada. Dalam satu kotak ni saja Ustaz, masjid boleh beli, rumah boleh beli, siapa pun boleh beli, stand by. Mati aja dah ada dah. Uh. Atau apa masalah. Kami nak jemput Ustaz jadi duta. Jadi dekat kotak ni kami akan bubuh gambar Ustaz. Jenazah kit Ustaz Kazim. Nampak tuan-tuan. Oh, sudah ni, ni parah ni, parah ni. Tenang, tenang, tenang. Allahu Akbar. Takut tu, insaf betul tuan-tuan. Jadi duta kain kapan tuan-tuan ni. -tuan. Kalau duta ceklat tu tak apa. Duta je memang insaf betul ni. Tuan -tuan. Jom tuan-tuan. Kalau tuan-tuan di sini ada masalah. Rumah tangga, masalah anak-anak. Masalah dengan jiran. Masalah dengan mak bapak. Jom semayang malam. Azam kita. Okey ustaz. Macam mana kami nak buat semayam malam. Peringkat masjid. Ni ramadhan akan datang. Selalu kita buat kempen. Tuan-tuan. Sesiapa yang ingin menaja jamuan berbuka. Di masjid ini. Sila hubungi benda hari. Lepas ni pengurusi umum. Sesiapa yang berhajat untuk sponsor sahur di masjid ini boleh jumpa benda hari. Sahur. Kita akan bersahur setiap pagi di masjid. Jadi tuan-tuan datanglah bersahur di masjid jam 5 pagi. Agak-agak orang datang tak tuan-tuan? Naik van dia Ayah, mak, anak lapan orang. Tok siap kira satu, dua, oh, ramai tiga. Pukul lima sampai tuan-tuan. Saya buat macam tu di sekolah saya. Tuan-tuan, kita akan buat kiam mulai jam 4 pagi. Semayang terawih pukul 9, habis 9.30. 4 rokaat habis. 4 rokaat? Ya. Lagi 4 rokaat, jam 4 pagi. Kemudian buat witir, habis jam 5 pagi, turun surau, makan percuma. Mula-mula saya buat empat rokaat. Masuk minggu kedua. Pukul sembilan kita buat sepuluh rokaat. Pukul empat pagi. Sepuluh lagi rokaat terawih. Tuan-tuan tahu tak? Masa mula-mula saya buat lapan orang je semayang. Lapan orang je kira mulai. Walaupun empat rokaat. Tak apa. Tahun 2006. 17 tahun dulu. Lepas tu tuan-tuan, dia mari dia mari dia mari sekarang 400 sampai 500 orang setiap pagi dia mulai makan percuma saya sediakan waktu berbuka percuma mai makan <coughs> saya sediakan sahur percuma mai sahur yang saya tak sediakan ialah makan tengah hari yang tu saya tak sediakan tuan-tuan. Yang mana faham, faham. Tak faham, sudah. Adakah saya bankrupt? Miskin bagi orang makan? Tak. Tak. Sebab Nabi kata, takkan miskin siapa-siapa yang bersedekah. Mana sadaqah min mal. Takkan berkurang harta sesiapa yang bersedekah. Mula-mula saya buat keluar duit saya sendiri. Buat keluar duit saya sendiri. Sekarang tak payah dah. Ustaz saya ambil dua pagi. Ustaz saya ambil tiga pagi sahur. Ustaz saya ambil dua pagi. Lama-lama habis. Yang seronoknya tuan-tuan. Kadang-kadang semayang tiga orang. Kadang-kadang semayang malam tiga setengah orang. Mari buka mari bersahur 400 orang. Lima puluh lebih ekstra. Tak mana pula lima puluh ni tuan-tuan. Tak apa. Yang pentingnya tuan-tuan, kita hidupkan sebulan Ramadan. kiamulail. Agak-agak jumpa tak Lailatul Qadar. Kalau dah tiap-tiap malam bangun. Maka ada orang tanya pada saya ustaz. Sepanjang ustaz buat kiamulail tu. Tiap-tiap malam tu dah 17 tahun. Ustaz nampak tak macam kiam Lailatul Qadar. Macam pokok sujud ke apa-apa. Saya kata tak ada. Setakat tu lah. Saya pi surau pukul empat ambil wuduk apa semua. Saya naik tangga surau apa semua. Tak ada saya tengok pokok sujud. Kalau jumpa tu Alhamdulillah lah kebesaran Tuhan. Tapi yang saya jumpa di belakang sekolah saya tu dia orang tanam pisang. Daun pisang tu terkalih ke depan. Yang hijau pekat tu masuk ke dalam. Yang hijau dulu, yang ni, yang keluar. Satu kebun tu, pokok pisang dia, daun dia terkalih, terkalih, terkalih. Saya pun tengok, Ustaz cuba tengok pokok-pokok pisang tu. Kenapa terbalik terkalih, terkalih Ustaz? Oh, oh, Siapa mengalihkan? Makcik-makcik pondok saya menangis. Ya Allah Ustaz, lele tu kada aku Ustaz. Ah sudah. Ya Allah lele tu kada aku ya Allah ya Allah. Saya kata mak cik kita bukan suruh menangis. Allah suruh kita sembahyang, Mungkin kita sembahyang. Nak tengok pukul pisang ya Allah. Lele tu kada sampai sampai ke subuh tak sembahyang. Rugi juga. Macam air beku sat tak nampak. Yang tu lagi tak ada mak cik. Sekali je saya jumpa pukul 4 suku. Air beku tu ada. Bila saya pergi ke pantry, buka peti ais, bagi atas tu. Ya Allah, beku. Yang tu sekarang beku saya tak guna macam ni. Jadi tuan-tuan, dalam bulan Ramadan nanti, azam kita aku nak semayang malam dan pada ayat yang kedua dalam itu wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sembahyang malam saja bagus. Tetapi dia ada pasangan dia. Apa pasangan semayang malam? Infak. Sedekah. Membelanjakan harta yang dia dapat pada jalan Allah. Allah letakkan selepas dia. Ini dia orang baik. Saya sampai-sampai di masjid, saya tengok atas kerusi dah ada dah makanan. Apa benda je? Atas kerusi tadi? Air mineral? Lagi? Roti masya Allah Allah, lah yang sedekah Murahlah rezeki dia Panjanglah umur Allah Kalaulah dia bagi nasi Bila ni lagi Banyak pahala dia Ustaz Nasi kawah ke Gulai kambing ke Ustaz oh, Lagi panjang Lagi lama Kami semua amin Ustaz Tapi pasal roti Amin Amin <laughs> Sedih benar dengar Ustaz Oi, oh, tuan-tuan malam ni kita bersedekah ni. Ada yang bersedekah tenaga. Ada yang bersedekah pemikiran. Ada yang bersedekah wang. Ada yang sedekah air. Ada yang sedekah roti. Wa mimma razaqnahum yunfiqun daripada surah al-Baqarah Allah sebut dah ayat ni tuan-tuan. Orang yang bertakwa ialah orang yang menginfakkan harta dia pada jalan Allah. Kalau selama ni kita tak pernah infakkan. Kalau selama ni di masjid kita tak ada tabung. Mulai tahu ini letak tabung. Sebab ramai orang nak bersedekah. Ada ya Ustaz? Ada tabung Ustaz? Tabung anak yatim dan asnaf letak di situ. ...tabung elektrik dan air masjid letak di situ. Tabung pengurusan masjid letak di situ. Kita kadang-kadang tak ingat jasa tu imam. Tak ingat jasa bilal tu siap. Kadang-kadang allow tu imam 150 Bil extra 120 Berah 40 ringgit... Mudah lebur tak makan tu imam tuan -tuan. Eh ustaz Imam kena ikhlas ustaz Kamu kerja apa? Cikgu Cuba pergi kaji kamu cikgu Satu setengah Eh mana mau Aku itulah tu imam pun Kamu ingat tu imam tu malaikat ke? Kan? Tak apa Dia bukan makan ustaz Dia malaikat Oi. Dia kahwin pun tidak Malaikat tu Tok imam pun orang juga Tok siap pun orang juga Jatan kuasa pun orang juga Bilal pun orang juga Tapi kadang-kadang duit tak ada Nak bagi pada dia orang Bilal ni tuan-tuan 5 -tuan, pagi dah datang masjid Tok Sia Sebelah malam pun Belum balik, duk basuh pinggan Depan tu Dia gantung baju Melayu dia Gantung kemplekat Pakai boxer dia basuh pinggan Pukul 10.30 pakai boxer Tentang -tuan. Duk basuh pinggan Kita balik Tok siak tak balik Elaun 150 Kalau curi masjid Tok siak orang tanya Kamu kunci tidak? Tak tahu kamu tak? Kata dia pada Elaun dia satu setengah saja. Sebab tu kita kena ada tabung pengurusan masjid letak sebelah untuk kegunaan sagu hati pada dia orang. Kesian pada tu imam tuan-tuan. Sian pada jatan kuasa buat kerja. Ikhlas eh je ya memang ikhlas eh tapi dia pun tak ada duit. Cuba kita buat kerja untuk masjid. Eh tak nak teman, buat apa? Teman nak ke rumah anak teman di Putrajaya tu dia. Kita boleh ke Putrajaya, kita boleh ke Aman Jaya, Cyberjaya. Tapi Tok Bilal, Tok Imam raya pun di sini. Sebab itu tuan-tuan tak di sini. Kalau orang tu orang yang bertakwa kepada Allah, dia masuk tabung elektrik. Supaya bayar bil elektrik dapat pahala aku. Kita duduk dalam masjid. Ada aircon, Alhamdulillah. Siapalah yang wakaf ni besar lah pahala selesa semayang. Orang perempuan tuan-tuan, cuba nengok telekung dia mah. Telekong, anak telekong, baju kurung, baju dalam, kain telekong, baju telekong, setokin, seluar dalam. Lapan le tau, lapan le tau. Panah kalau tak ada ekon. Macam laki-laki tak apa, jubah selai. Spenda tak ada, kemplekat tak ada. Selama rok dia, dia datang tuan ni. Mentah-mentahlah jubah tu hitam. Bukan warna ampok. Simple. Aircon masuk atas bawah. Tapi kita ni infak. Dapat aircon. Alhamdulillah. Dulu waktu panas. Kita komplain tak nak datang. Mat datanglah ke masjid. Ini tak nak aku. Panas. Berpeluh sampai kepuh. Padahal. Bulan depan pasang aircon. Mat, aircon dah pasang. Sejuk, Mat. Datanglah. Semalam aku dah datang. Sejuk. Tak tahan aku. Sejuk. Panas. Tak tahan. Sejuk. Tak tahan. Kerja apa kamu ni, Mat? Hei. Jom, tuan-tuan. Kita infak. Kita azam. Supaya aku jadi orang bertakwa. Salah satu jalan yang Allah Ta'ala sebut. Semayang malam. Dan salah satu yang Allah Ta'ala sebut Dialah menginfakkan hartanya pada jalan Allah Jadi tuan-tuan saya tutup ceramah ni tuan-tuan Saya dah ceramah ni tuan-tuan satu jam ha, berapa? Satu jam dua puluh minit Terasa dah Kak Zarina? Tak, memang tak terasa bukan dia cakap Tak yang terasa saya tuan-tuan. Tuan-tuan nak rasa apa? Tambah ada kerusi pun tak boleh menyanda pula. Lagi tak rasa apa tuan-tuan. Roti di tangan, ayur di tangan. Lagi tak rasa apa tuan-tuan. Eh, Baik. Malam ni saya tutup. Pada tuan-tuan malam ni senang je. Ya? Okay. Saya datang pada highway tadi ni. Sampai di mana tak tahu hujan. Hujan gelap, hujan hitam gelap. Oi. Alhamdulillah hujan. Ceramah malam ni insya-Allah ada ke orang. Saya pun duk saya duk dalam kereta, saya bersila tuan. Saya berceramah pun bersila nampak sekarang duk bersila tuan. Saya bukan jenis menjuntai kaki ni mesti naik kereta pun bersila, naik kereta terbang bersila. Nunggu kereta terbang pun bersila begini tuan. Saya duduk di airport Singapura Duduk nunggu kapal terbang Duduk bersila Bangladesh dalam 45 orang berjalan Assalamualaikum Waalaikumsalam Dia orang ingat aku Bangla ke apa? <laughs> Sedih benar dengan orang tuan Allah kegemaran saya bersila Tapi kalau saya duduk atas kerusi bersila Kalau saya baca doa saya tak mau bersila Saya turunkan kaki elok-elok saya duduk elok-elok saya baca doa. Sebab apa saya suka baca doa dalam kereta, dalam bas, dalam kapal terbang? Sebab saya musafir. Saya pergi ke Mekah baru ni. Tobai tu orang kirim doa. Jenuh duk selok satu satu tuan Yang minta anak lah. Yang minta laki lah. Ustaz tolong doakan saya bertemu jodoh. Ajar Rogaya 68. Bapa <tuk> ni. Nak doa tak doa, nak doa tak doa ni depan Kaabah ni nak doa tak doa dah. 68 kat Yahu minta menikah. Ada orang cakap ustaz, oh, buat apa tua-tua kahwin? Hei, tak tahulah dia orang ni. Makcik, tak payah fikirlah makcik. Eh. Duduk malam-malam, tak boleh tidur. Apa dia membuat buat tua-tua kahwin tu? Biarlah dia mau kahwin. Tahulah dia mana nak buat apa. Dia duduk susah hati buat apa? Tak faham, faham. Tak faham sudah. Benda tak aneh. saya tadi, bila duduklah kereta, saya duduk dengar ceramah radio, ceramah radio klasik. Ceramah Ustaz Elias. Tengok-tengok hujan. Saya pun turun kaki elok-elok. Saya baca doa. Mudah-mudahan hujan ni pergi tempat lain. Jadi hari ni saya nak ajar pada tuan-tuan doa ni bukan kita tak mahu hujan kita ada majlis kita ada program supaya Allah turunkan kebaikan pada kita pergi tempat lain hujan boleh faham baik ikut saya baca bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. allahumma, allahumma. hawaleina wala alaina allahumma, allahumma. hawaleina wala alaina lagi sekali allahumma, allahumma. lagi ulang balik hawalaina ulang balik ulang pada awal balik wala alaina lagi sekali alayna. baik kita ulang pada awal bismillahirrahmanirrahim Allahumma hawalaina wala alaina. Okey, satu dua mula. Lagi sekali. Itulah doa. Jadi bila tuan-tuan tengok hujan ke gelap ke Allahumma hawalaina wala alaina. Ha, itu cara dia. Jangan orang belah sana pula marah. Kami dia lolot cerah hujat. Kamu nolak sini je. Ya. Jangan. Uh, ini doa. Yang kedua. Saya tadi naik kereta. PA saya. Dia simpan barang-barang saya dalam bonet. Saya nak pakai barang tu. Apa dia? Saya ni duduk dalam kereta. Saya suka makan kuih karah. Kuih putu kacang. Kuih loyang. Itu saya suka makan. Duduk kat dalam. Saya kata pergi ambil. Berhenti dekat sesi minyak. Dalam perjalanan tadi. Eh, berhenti je. Anjing 4 ekor datang. Saya kata sesi minyak ni belah anjing. Macam mana lah orang nak datang ke dengkok. Saya baca satu ayat. Anjing ni lari. Jadi ayat ni tuan-tuan saya amalkan. Bila saya berhadapan dengan samseng. Dengan orang panah baran... dengan orang sombong, dengan orang belagak, dengan binatang. Okey. Macam kucing ni saya tak baca lah. Kawan dah sarak tuan-tuan baca buat apa. Siapa lah jantan Tunggu jawab ni tuan-tuan. Nah. Baik. Jadi kalau akak-akak jumpa orang yang baran, jumpa orang yang samsing, abang-abang, baca doa ni. InsyaAllah dia lari, dia lembut hati. Termasuklah tadi saya baca pada anjing tu anjing tu dia tengok belah tu dia tak tak pun nak nyalak kita tak jadi tuan ni baik sekarang ikut saya baca bismillahirrahmanirrahim minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum Waminha minha nukhrijukum taratan ukhra minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum Waminha minha nukhrijukum taratan ukhra baik daripada surah toha ayat 55 baca ayat tu nah baik tuan-tuan saya dah berceramah 34 tahun inilah kali pertama saya datang ke masjid tuan-tuan jauh saya berjalan saya ceramah di apa nama Sarawak tiap-tiap bulan di Sarawak tu tiap-tiap bulan Masjid ni 34 tahun baru sampai. Jadi mana jauh? Sarawak ke sini? Ha, mana faham? Faham tak faham? Sudah. Jadi insyaAllah kita jumpa lagi kalau tuan-tuan nak jemput. 34 tahun pada sekarang tuan-tuan. Kita jumpa lagi. Terima kasih tuan pengurusi atas jemputan. Terima kasih pada semua yang hadir. Terima kasih kepada penderma-penderma. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Allah ampunkan dosa kita dan kalaulah ada pahala kita datang malam ni kita hadiahkanlah pahalanya pada ibu dan ayah kita baik yang masih hidup atau yang telah kembali ke rahmatullah saya minta maaf jika terkasar bahasa wabillahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh